Hi guys, welcome back to my YouTube channel Max Even Berbrand. Sebelum korang mula ke video ini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dekat bawah juga. Aktifkan notifikasi loceng dekat bawah supaya korang takkan terlepas apa-apa video terbaru daripada saya, Max Even Berbrand. Okay, so hari ni adalah vlog saya. Okay, vlog saya bertajuk macam I actually nak review makanan. Satu makanan ni iaitu Burger Supreme. So tadi I order 4 order 4 dan jenis dia dua I beli beef dan lagi dua I beli chicken. So maksudnya dua beef dua chicken lah. Okay, dia bersamaan dengan ada fries. Okay, so tadi I scroll cerita dia macam ni. I scroll FB, lepas tu I pergi lah dekat yang shop tu. I scroll sampai lah nampak ada Burger Supreme. So macam wow, interesting, why not I try kan. So dah nampak sedap kot, macam viral kot. I tak tahu, so I tinggal zaman, I duduk kat rumah, I tak tahu apa-apa. So apa masa I pun terus lah tekan dan I tanya dia and how. So I tengok dia punya menu pun boleh lah. Yang I beli tadi semua dah satu burger tu, satu combo tu RM4. RM4, RM8, RM4, RM4 dah RM16 betul lah. Lepas tu COD dia sampai ke rumah I around RM4 juga. So agak murah di situ. So why not I beli total semua RM20. So I belanja RM20 pada pagi ini hanya untuk breakfast. Mereka burger apa benda I. So macam tu lah cerita dia. So hari ni guys, so lepas ni I nak mandi. Lepas mandi I nak siap-siap. Lepas tu nanti ada dia akan COD. Tadi I minta sebenarnya kalau boleh pukul 9.30 tadi dia hantar, tapi disebabkan mungkin dia nak buat ke apa kan, ataupun banyak lagi order orang lain. So dia cakap pukul 11 boleh. Saya kata boleh saja, saya pun taklah sangat nak makan. So I boleh je tunggu dia dalam pukul 11 macam gitu. So tak ada masalah bagi saya untuk menunggu. Dan lepas ni I nak mandi, sebab nanti pukul 12 atau pukul 1 macam tu ada pula COVID, kita orang kena servis. So macam itulah cerita dah pagi ni. Okay guys, so I hope you guys enjoy for this video. Jangan skip mana-mana part of this video, because I want to show you the burger, the burger. Okay, if you guys are interesting, okay, area Kuching boleh je order, sebab dia cakap COD area Kuching. Okay, mana tahu korang pun interesting, korang pun macam sedap makan nanti. Okay, so kita boleh lah support business orang tu, ha, gitu kan. Okay, so thanks guys for watching. Okay, jangan ke mana-mana, I nak mandi dulu. Agak pelik cuaca di situ. Dia sekarang ni kalau korang tak nampak, korang tak nampak dalam kamera, dia hujan tapi panas. Kau faham? Okay, that's all. Okay, now I baru je lepas mandi. So no, sambil tu I tunggu lah. So I tunggu si burger je tadi, Burger Supreme tu. Dia cakap pukul 11, sekarang dah pukul hampir pukul 11. Sikit lagi I tunggu. I really really tunggu. Okay, Max. Hi. Aku kira lo teh. Hi. So now I tunggu. So hi gang. So the burger is already sampai. Oh, sorry lah, tak sempat nak rakam orang yang hantar tu. Tapi kesian lah juga, sorry ni hujan tapi I tak boleh nak layan. Sebab I'm so excited guys. Dia dekat luar tu, so dia dekat luar rumah I. Sebab dia sedang tunggu hujan ni redah. So kat sini ada 4 ya. Yang ini adalah chicken, the hatch. And I beli 2 chicken dan 2 beef. I dah cakap tadi, ni chicken dan ni beef. So I akan makan satu chicken dan satu beef, dan yang dua ni lagi untuk adik saya lah. Begitu. Thank you kepada abang chicken. Siapa yang nak tu order ataupun nak beli juga, I akan letakkan dia punya email, dia punya WhatsApp number dan juga dia orang punya
foto dekat WhatsApp, eh dekat Facebook lah. Okay guys, thank you. So sekali I akan review the makanan. How it is? Sedap kan? Macam mana ni? Macam tu lah. So firstly, kita akan makan yang chicken. Kita akan makan lebih kentang dulu. French fries. So ya, apa kilo? Jadi hujan. Ini dek. Ini nak. Bukan dari, mesti dah panas dah dua lah. Ini nak ni dek. Ban bilik tu. Kami mukbang lo guys. Mana ni nak chicken ke beef? Beef. Oh, beef. Ah, aduh mulut sebab dia. Sedap. Kan? Biasa-biasa je bukannya. Sedap banget. Kalau dah suka kau bilang. Acah ke benda nak? Kupi aku malu berapa ku. Mau di hujan tu ya? Tak mau nampak hujan. Kakak dua ada siapa tu? Bapak aku kira muka kakak dua. Makin kok kakak ni nak senang? Mesti kena ni. Kurang. Mau nak syokin ke? Bukan ni nak ni. Macam jaya. Bukan lah. Bukan lah. Jok mana perlu? Jok kan lah. Mau kata tak kita? Seterusnya kita nak makan beef. Oh, gulojo saya ya. Dia yang paling kan? Bapak dia yang paling kan? Sorry je deh, aku pilih burger tu. Atau dua je. Coba dua. Siamat kita. Hebat. Sedapnya. Kalau lahan lagi mini, nak mula lagi paling ni cekut. Hampir nak jatuh. Sedih bagi kentang goreng. Dah lama tak makan kentang goreng. Sedapnya. Please tu. Paling paling sedap mut. Aduh. Okay, kulah sama bapak pula. Bye bye. Bye bye. Kau boleh ambil tu. Terima kasih.
dah macam orang tak breakfast pagi kan. So itu saja review saya. Thank you. Jangan lupa to order. If you guys interesting, yang pergi jenis cantik. Lepas tu on time, pengantaran terbaik.